Rasanya ramai dah sedia maklum berhubung penyasaran semula subsidi harga telur ayam secara berfasa yang diumumkan oleh Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan KPKM baru-baru ni. KPM dalam satu kenyataan memaklumkan bahawa mulai esok 1 Mei 2025 subsidi telur ayam akan mula dikurangkan daripada 10 sen kepada 5 sen sebiji dan bermulalah dari situ juga harga telur akan diapungkan ikut pasaran. Jadi nak ke tak nak kita kenalah bersiap sedia untuk lihat betapa ramai ramainya pakar telur akan tiba-tiba muncul bak cendawan yang tumbuh selepas hujan di media sosial masing-masing dengan pelbagai naratif yang cuba dibawakan. Pasti akan ada yang bising kata, habislah harga akan naik, kerajaan ni dan macam-macam lagi lah yang sewaktu dengannya. Tapi sebelum anda terpengaruh dengan naratif macam tu, eloklah dengar penjelasan ini serba sedikit. Keputusan nak mengurangkan dan hentikan subsidi telur ni bukanlah dibuat sebarangan. Bukannya bangun pagi, terus dia umum. Ia dibuat selepas kajian, sesi libat urus dengan pemain industri dan juga perbincangan yang panjang. Bila kerajaan tengok kos pengeluaran telur dah stabil dan subsidi dah tak relevan, barulah langkah ni akhirnya diambil. Orang kata, peringkat demi peringkat lah. Subsidi lima ni akan terus berjalan sampai 1 Ogos nanti. Tapi lepas daripada tu, barulah akan ditamatkan terus. Janganlah risau. Harga telur ni takkan naik melambung sebab pemantauan dah pun dibuat dari ladang sampailah ke pasar. Malah KPKM juga telah mengambil beberapa inisiatif dalam memastikan rakyat masih boleh beli telur pada harga berpatutan. Sebagai contohnya, telur Great house akan diperkenalkan. Harganya dijamin lebih rendah tapi tetap berkualiti. Bekalan telur juga boleh diperoleh melalui jualan Agro Madani dan juga jualan Rahmah yang akan diteruskan di outlet Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA dan Lembaga Pertubuhan Peladang LPP seluruh negara bagi memastikan bekalan cukup dan harga semuanya pun okey tulah pemantauan ketat akan juga dibuat oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri KPDN supaya tak ada peniaga ambil kesempatan untuk naikkan harga sesuka hati. Dan satu lagi fakta yang anda semua perlu tahu. Sejak tahun 2022 hingga hujung 2024, kerajaan dah belanja hampir 2.5 bilion untuk subsidi telur ayam. Lama-lama subsidi macam ni jadi tak mampan. Yalah, orang kaya dan warga asing pun tumpang dapat manfaatnya kan. Jadi lebih baiklah wang tu disalurkan ke tempat yang lebih tepat dan berimpak untuk rakyat. Kesimpulannya, ini bukanlah satu keputusan populis. Ini keputusan realistik. Kita nak rakyat dapat harga telur yang adil, industri kekal sihat dan negara tak terbeban dengan subsidi yang dah tak relevan. Keputusan ni samalah juga macam pengampungan harga ayam dulu. Makin lama, harga ayam akhirnya makin terkawal. Tak lagi mahal macam zaman kerajaan 33 bulan perintah di mana 1 kilogram ayam mencecah sehingga 12 ke 13 ringgit yang ternyata membebankan. Jadi kepada bakal pakar-pakar telur berceritalah dengan fakta. Jangan main hentam ikut selera dan sebarkan auta semata-mata. Renung-renungkan dan selamat beramal.